Salam sejahtera. JDT catat rekod memenangi kesemua trofi domestik dalam 4 musim berturut-turut. Kelab Bola Sepak Johor Darul Ta'zim, JDT, sekali lagi mengukir sejarah bola sepak negara apabila melengkapkan penguasaan ke atas semua trofi domestik utama musim 2025-2026 selepas menewaskan Kuching City 2-0 dalam perlawanan akhir Piala Malaysia di TM Stadium Nasional, Bukit Jalil pada 23 Mei 2026. Kejayaan tersebut menyaksikan JDT muncul juara Piala Sumbangsih, Piala FA, Liga Super, dan Piala Malaysia musim 2025-2026 sekaligus menjadi kelab pertama dalam sejarah bola sepak Malaysia yang memenangi kesemua trofi domestik selama 4 musim berturut-turut selain berjaya melengkapkan 4 musim berturut-turut tanpa kalah dalam saingan domestik 2022, 2023, 2024, 2025 dan 2025-2026, satu pencapaian bersejarah yang belum pernah dicapai oleh mana-mana kelab lain. Luaskan kuasamu Johor.